Ah, ni dalam dia cantik kan? Bagus. Dia open. Dia punya toilet dia pun bersih. Inilah antara masjid yang dibuka. Because at this time, at this moment, kita pukul berapa eh? Pukul berapa sekarang ni? Kita tengok jam. We are now pukul 12.45 pagi. Tengah malam is it? 12.45 tengah malam. Mencapai nearest tu pukul 1 pagi lah, but still open. Eh? Okay, so close the door. Eh, light off. Switch off, switch off. Siapa yang switch on lampu? Switch off. Sana. There, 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 there. There. Hah? Jauh? Switch off. Switch off semua. Yang mana yang boleh switch off? Ha. Then, depan tu? Tak ada lampu? Ada? Tak ada eh? Tak ada kot. Memang dekat depan kot. Dia dah switch off dah kot. Tu Abi. Masjid dia cantik kan? Abi. Abi. Nah. Surau. Mengerikan. Masjid dia cantik. Masjid dia tepi jalan je. Ha. And this is the view of masjid dia tu. Wow. Masjid apa nama dia ni? Kita ambil kat luar. Wow, dia ada guest room lah. Dia ada guest room. Ada guest room juga. Cantik. Ini. Okay, apa nama surau ni? Ni eh, surau pula masjid ni. Masjid apa ni? Masjid ni. Abi, Abi. Oh, ya? Abi, Abi. Sini, Abi. Wah, cantiknya masjid. Macam biasa, Mama jadilah. Ah, dia.